Biasa sebelum sebelum makan madu, Sebelum makan madu, batuk sampai batuk. berdarah. Saya ambil ubat klinik ni, Hmm. pergi tanam tak mau. Ha, Sampai keluar kahak sampai kahak merah. merah. Kalau malam ni ke pagi kan, Ya Allah. kahak tu pula merah. Kahak merah berdarah lah tu. Lepas tu malam tidur tak ada apa duk atas dada sakit. Allahu Akbar. Oh. Lepas tu betul dah ni. Tu bau bengkak sangat. Lepas makan madu tu dia jadi lagu mana? Lepas makan tu lah ni alhamdulillah Dia demam sat kan? Demam sat. Dan demam tak macam main-main lah. Oh, ya ke? Dan macam basah je tak demam lah gitu kan. Lepas tu 2-3 hari tu alhamdulillah sihat balik lah. Alhamdulillah. Cuma batuk dulu lah dalam seminggu lebih. Alhamdulillah. Ni okey dah hari ni. Cuba sebelah kanan masih lemah. Sikit. Usus besar okey. Rasa lagi tak ada lain? Selain pada batuk berdarah tu. Yang lain tu macam letih tu kurang. Kau kan letih dah. Alhamdulillah. Kurang letih tu kurang lah. Macam kita buat ajar lama-lama pun okey lah. Okey dah. Tidak tertanggung rumah yang duduk misi rumput hari tak ajar kan. Tidak tanggung sat pun tak mau sakit. Allah. Kemarin hari Ahad baru cuti. Dari pagi sampai petang. Oh dia kan? Tak ada masalah. Allah alhamdulillah tu. Seronok kalau sihat ni noh. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah.